Dan banyak. Walkolilo madunal kullatain air yang sedikit ialah air yang kurang daripada dua kolah. Walkasiru kullatani faaksa dan air yang banyak ialah air yang mencapai dua kolah dan lebih. Baik, sebelum kita masuk pada apa yang dikatakan dalam kitab. Perlu kita nampak gambaran air ini terbahagi kepada beberapa bahagian. Pertama, air yang suci dan dia boleh menyucikan. Kedua, air itu suci tapi tidak boleh menyucikan. Suci tapi tak boleh menyucikan. Itu yang kedua. Yang ketiga, air itu tidak suci dan juga tidak boleh menyucikan Pertama tuan-tuan air itu suci dan boleh menyucikan Dia pecah pula dua Air yang suci dan boleh menyucikan ni ada dua Satu yang makruh kita guna eh satu yang tak makruh kita guna Satu lagi dia suci dan menyucikan tapi makruh guna Air yang suci lagi menyucikan yang tak makro guna Itu adalah air mutlak Air mutlak, tuan-tuan Air itu suci Apa makna air itu suci? Maknanya, kalau air itu ada pada baju kita Ataupun air itu ada pada badan kita Kita semayang dalam keadaan ada air tersebut Solat kita sah Sebab apa? Sebab dia suci itu maksud suci tuan tuan. Bukan suci maksudnya boleh minum. Tahu bukan? Air tanah tuan tuan. Air tanah suci. Sebab apa suci? Sebab kalau ada kat baju, kita semayang ada air tanah kat baju. Semayang kita soh. Tapi air tanah boleh minum kan tuan-tuan? Air tanah ada ke air tanah boleh minum? Tak boleh. Ha, suci tak suci bukannya tengok kita boleh minum ke tak boleh minum. Tapi tengok kepada sah atau tidak sah solat kalau ada pada badan atau baju kita. Okey, baik. Okey, kita balik semula. Air mutlak, dia suci dan dia boleh menyucikan. Suci apa maksud dia? Dah sebut dah tadi. Dia boleh menyucikan. Apa makna menyucikan? Dia boleh digunakan untuk bersihkan najis dan dia boleh digunakan untuk mengangkat hadas. Maksudnya, nak berwudu, kena guna air mutlak. Nak mandi wajib, kena guna air mutlak. Apa maksud air mutlak? Air mutlak ialah air yang ciptaannya memang macam tu dah, tak campur dengan benda lain sampai berubah nama. Contohnya air hujan. Air hujan tuan-tuan, kita sebut dia air. Hujan tu tambahan sebab dia datang daripada langit. Tapi air hujan tu sendiri kita sebut air. Kita tak ada orang sebut air klorin ke, air teh ke, air apa ya tuan-tuan? Air tanah ke, air sapung ke, kita tak sebut air tu. Kita sebut apa? Air. Bila nama air, maka itulah air mutlak. Ha. Lagi contoh selain pada air hujan, air sungai. Lagi, air laut. Ustaz, air sungai, air laut, kan ada tambahan belakang tu, sungai dengan laut. Ustaz kata tadi kalau air sahaja, tak boleh ada tambahan. Ni ada tambahan, air sungai, ada tambah sungai belakang. Air laut, ada tambah laut belakang. Ha, boleh ke tak boleh nanya ada tambahan? Baik, bravo <laughs> Jadi sebenarnya tuan-tuan yang tak boleh tambahan ni ialah tambahan yang kekal. Yang tak boleh tambahan ni ialah tambahan yang kekal. Kalau tambahan itu boleh dihilangkan. Contoh air sungai. Air sungai tuan-tuan. Kalau kita cedok air sungai. Kita bawa keluar, bawa balik rumah. Kita sebut air sungai lagi ya. Kita tak sebut air sungai dah. Sebab apa? Sebab dia dah berpisah daripada tempat dia sungai. Air laut. Bila air laut sudah berpisah daripada laut tersebut, kita masih lagi panggil dia air, kita tak panggil dia air laut. Maka, tambahan yang sementara seperti ini, tak apa. Yang tak boleh apa? Tambahan yang kita boleh kata dia kekal. Contoh air teh. Air teh tuan-tuan, kalau saya letak dalam botol, kita masih lagi panggil, panggil dia air teh. Kalau air teh saya letak dalam baldi, kita masih lagi panggil air teh. Sebab apa tuan-tuan? Tambahan teh tu kekal. Dia macam kekal lah. Tapi kalau tambahan sungai, tambahan laut, tambahan hujan, tambahan perigi, ini tambahan yang tidak kekal. Dia sementara. Jadi tidak ada masalah tambahan seperti ini. Air tersebut masih lagi air mutlak. Jadi air mutlak ni tuan-tuan, dia suci dan dia boleh menyucikan. Okey, baik. Seterusnya, air yang suci lagi menyucikan, tapi makruh guna. Ha, ada air yang suci lagi menyucikan, tapi makruh guna air apa tuan-tuan disebut dalam kitab-kitab fiqh namanya ialah air musyammas air musyammas air yang jadi panah sebab kena matahari disebut musyammas dia ada kaitan dengan syamsun tuan-tuan syams syams ni bahasa Arab bahasa Melayu dia matahari musyammas yang terkena terik matahari yang jadi panas kerana kena terik matahari. Tapi air musyammas tuan-tuan tidak ada di Malaysia. Sebab air musyammas dia ada syarat dia. Syarat dia ialah mesti di uh, antara syarat dia ialah mesti dia berada di negara yang panas. Malaysia bukan kategori negara panas walaupun sekarang ni tengah panas. Ah ha, dia kategori negara panas ni macam mana? Macam Sudan sudah dan panas lah tu lah. Ha, lagi, Ah ha, tak silap saya, Iraq. Iraq, ha, uh, Iraq atau apa, saya lupa. Ah ha, ni negara yang panas, kategori negara panas yang suhu dia capai berapa darjah seksis lah. Ha, yang pasti Malaysia bukan kategori negara panas lah. Jadi, air musyamas tak ada di Malaysia. Dan ada beberapa syarat yang lain, kita tak bincang sini sebab kita tak nak panjang sangat. Ada masa, boleh kita cerita dengan lebih detail tentang air musyammas. Okey. Walaupun begitu tuan-tuan, ulama menyebutkan bahawa air yang terlalu panas pun makruh kita guna untuk bersuci. Mai air ni terlalu panas. Dia bukan air musyammas tuan-tuan, lah. tapi dia air yang terlalu panas. Dia ada kat Malaysia air tu. Bukan musyammas lah. Tapi dia panas. Makruh juga ku Ataupun ada ulama' kata air tu terlalu sejuk <coughs> ah, Air tu terlalu sejuk Air terlalu sejuk pun tuan-tuan Ulama' kata makro Sebab apa makro? Sebab dia akan mengganggu kita untuk buat uduk dengan sempurna Dia akan ganggu Boleh Dia akan ikut syarat sah apa semua Rata air Tapi jadi tak sempurna Tak sempurna macam mana? Ah oh, dia jadi slow, jadi tak hayati. Lebih fikir kepada panah air tu. Tak hayati perbuatan wuduk tu. Jadi tak sempurna lah tuan. Yang sempurnanya air yang terlalu sejuk boleh guna, cuma ada ulama kata kalau dia sejuk sangat makruh guna. Contoh. Contoh air water cooler, air pipe. Ah mesti saya jem yeah, tu. Betul. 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 Makruh guna. Selagi mana tak mudarat. Ha, ah, kena panas sikit. Hmm. Tapi kalau sejuk tu sedikit saja, Kalau sejuk tu cuma sikit. Yang tak ganggu. Tak makro. Yang... Yang yang makro kat sini ialah sejuk sangat yang sampai mengganggu. Itu makro. Hmm. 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 Oh, Luar masih. Sejuk. Kat mana tu? <laughs> Kakak kat mana tu? Aw Turki. Ah boleh. Makro dia bukannya haram. Tah, oh, saya sah. Hmm. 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 Air Ada baldi. Okey, baik. Right. Hmm, hmm. What? Kalau mandi yang tu mandi yang biasa boleh. Tapi kalau buat mandi mandi wajib tak boleh. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Sebab dia dah tak nama ilmu telah lah. Nama dia ilmu setamah. Baik. Jadi Tuan Haji tanya kalau <coughs> air tu sejuk. Rasalah sejuk sangat. Boleh guna ke? Dia makro guna tapi masih soh. Uh, kalau sejuk sikit tak makro. Kalau sejuk sangat makro. Tapi dia akan jadi haram kalau apa? kalau sejuk sangat sampai boleh mudarat kulit ah ha, itu haram kita yakin haram eh kita yakin boleh jadi mudarat kalau kita guna jadi haram ah ha, Okay. hehe hmm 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 boleh yeah. air sali juga termasuk air mutlak Air saji juga termasuk dalam air mutlak. Okey, baik. Dan tuan Haji sebut tadi kalau air kita mandi tuan -tuan, atau kita mandi atau kita ambil uduk, kita letak besen di bawah, contoh. Jadi air lebihan tu, tuan-tuan, terkumpul dalam besen. Adakah besen tu boleh kita guna balik untuk mandi? Air dalam besen yang terkumpul tadi, adakah boleh guna untuk mandi? Jawapannya kena tengok mandi apa. Kalau mandi biasa Boleh guna Tapi kalau mandi wajib Tidak boleh guna Sebab apa? Sebab air itu sudah jadi air mustaqma Jadi tuan-tuan Kita ada namanya air mustaqma Air mustaqma ni apa dia? Air mustaqma ialah Air yang kita gunakan Untuk mengangkat hadas Sama ada hadas kecil Ataupun hadas besar Sama ada air itu lebihan daripada wuduk Ataupun lebihan daripada mandi wajib Air lebihan tu Kita namakannya air Mustakmal Dia suci Tapi dia tak boleh menyucikan Kita tak boleh guna dia Untuk bersihkan najis Kita tak boleh guna dia Untuk mandi wajib sekali lagi Kita tak boleh guna dia Untuk ambil uduk Dah tak boleh guna Tapi kalau untuk mandi biasa Boleh Kalau untuk Kalau untuk uh, Sekadar bersihkan rumah Tak ada najis pun Sekadar nak bersihkan rumah, tak ada najis tapi nak bersihkan. Boleh guna. Yang tak boleh guna apa? Untuk bersihkan najis. Untuk angkat hadas. Dan tuan-tuan, air mustaqman ni ramai salah faham kat mana? Ramai salah faham dekat dia ingat semua mandi jadi air mustaqman. Bukan. Kalau kita sekadar mandi biasa, kan kita bukan setiap hari kita mandi wajib tuan lah. Ah, jadi ke, biasanya kita mandi biasa je. Kalau kita mandi biasa, mandi yang harus, air lebihan tu tuan-tuan, adakah air lebihan tersebut jadi air mustakmal? Tidak jadi air mustakmal. Sebab apa? Sebab dia mandi biasa. Mandi tu tak angkat hadas pun. Yang angkat hadas, mandi wajib. Kalau mandi biasa, tak angkat hadas. Maknanya apa? Lebihan air itu tidak jadi air mustakmal. Boleh guna untuk ambil wuduk, boleh guna untuk mandi wajib. Okey, baik. Cuma, kita rasa geli nak guna lah kalau kita tahu. Ha, itu je. Ha, dia tak ada kaitan dengan hukum. Hukum ni tak ada kaitan dengan geli yang nak guna. Oh, maknanya haram guna. Bukan. Tak geli lah guna, tak haram guna. Bukan. Tak semestinya. Kita mandi biasa, air terkumpul Boleh guna untuk ambil uduk Dia tak jadi musakmat Nak mandi wajib pun boleh Sebab dia tak jadi musakmat Sebab kita mandi biasa hmm. Okey, baik Jadi Walaupun kita mungkin rasa geli Kita tahu, eh, ni lebihan air orang lain ah, Contoh ni air lebihan orang lain Bukan air lebihan kita Tapi orang tu bukan mandi wajib pun Kita bila kita tahu ni lebihan air orang lain kita geli lah tuan-tuan nak guna balik ha, Biasanya kita rasa geli sikit lah Walaupun kita rasa geli tuan-tuan Air itu hukumnya tetap boleh digunakan Cuma kalau kita tak nak guna, tak ada masalah Kita rasa geli, kita tak nak guna Tak ada masalah Yang salah apa? Yang salah kita kata, eh geli lah Haram guna Haa, itu salah Tapi kalau geli lah, tak nak guna Guna air lain lah, tak ada masalah Tapi dari segi hukum, lain. Baik. Jadi kita ada air yang suci lagi menyucikan. Air yang suci lagi menyucikan tu terbahagi kuduk, terbahagi dua, tak makruh guna iaitu air mutlak, makruh guna contoh macam air musyammas. Kedua tuan-tuan, air yang suci tapi tidak boleh menyucikan. Air itu suci tapi tidak boleh menyucikan. Dia terbahagi kepada dua. Air mustahmal, air yang kita bincang tadi. Dan juga yang kedua, air yang bercampur dengan benda suci. Air mustahmal, air yang telah digunakan untuk mengangkat hadas. Sama ada hadas kecil ataupun hadas besar. Contoh, air itu kita dah guna untuk ambil uduk. Air lebihan tersebut, tuan-tuan, telah menjadi air mustakmal. Sifat dia sama je macam air mutlak. Kita tengok jenis je. Bau pun sama je. Warna pun sama je. Bau pun sama je. Rasa pun sama je. Tapi tetap tak boleh guna tuan-tuan walaupun sifat dia sama. Sebab apa? Sebab itu lebihan air yang kita guna untuk angkat hadas. Yang kita ambil uduk tadi. Hadas kecil tu. Sama juga air lebihan yang kita guna untuk angkat hadas besar. Kita mandi wajib hadas besar terangkat, air lebihan tersebut jadi air mustakmal. Tapi tuan-tuan, kalau basuhan tu basuhan sunat. Contoh dalam wuduk kita ada basuhan wajib dan ada basuhan sunat. Basuhan wajib ialah basuhan yang pertama. Itu yang mustakmal. Kalau basuhan kedua, hukumnya sunat. Lebihan tu boleh tak guna tuan-tuan? Boleh. Sebab apa? Sebab itu basuhan sunat, dia tak mengangkat hadas. Basuhan yang mengangkat hadas ialah basuhan yang wajib iaitu basuhan pertama. Jadi basuhan yang sunat boleh kita guna lebihan itu untuk mengangkat hadas yang lain pula. Sama juga kalau kita mandi sunat, lebihan air tersebut boleh kita guna untuk mengangkat hadas dan juga bersihkan najis sebab dia masih musta'mal, dia tidak bertukar menjadi eh dia masih lagi air mutlak. Ah ha, sorry. Dia masih lagi air mutlak. Tapi dia tak bertukar menjadi ayam ustaz. Nah. Ya tuan -tuan. Wajib, tu wajib. Buduk. Wajib betul. Kalau tak rata pertama, kena tambah. Tapi basuhan kedua tu jadi basuhan pertama. Haa, ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya, yeah, yang basuhan pertama tu kalau rata, itu basuhan wajib. Kalau basuh kali kedua, kita kira kali kedua. Tapi kalau basuhan pertama tak kata Kita ratakan dengan basuhan kedua Basuhan kedua tu jadi basuhan pertama Dan lepas tu baru jadi basuhan kedua Lepas tu baru jadi basuhan ketiga Kalau ikut kita kira, kira ada empat Tapi sebenarnya bukan empat T, tiga Okay, baik Okay, dan yang Dan air bercampur dengan benda suci Macam mana tu Anjir? Masih macam mana? Masih, masih. Azan 12.51. 51. Ah, boleh betul. Okey, baik. Jadi tuan-tuan secara ringkasnya tuan-tuan, jadi ada perbahasan yang kita tak cerita pada hari ini kerana kesutukan masa, tapi saya ulang secara ringkas. Air ini ada lima jenis. Air mutlak, Air musyamas, dua-dua ni suci dan menyucikan. Cuma satu tak makruh guna, satu makruh guna. Ketiga, air musakmal, Keempat, air yang bercampur dengan benda suci. Contoh air sabun, air teh, dia sudah berubah sebab campur benda suci. Air musakmal air lebihan tadi. Dua ni tuan-tuan, air itu suci tapi tak boleh menyucikan. Yang kelima, air itu tidak suci dan tidak boleh menyucikan. Itulah air mutan najis. Air yang bercampur dengan najis. Kita tak cerita lagi air yang bercampur dengan benda suci. Dan juga air mutan najis. Ini kita akan cerita pada masa-masa uh, yang akan datang. Dengan izin Allah Subhanahu SWT. Jadi sekian sahaja untuk air ini tuan-tuan. Yang baik daripada Allah. Yang buruk daripada kelemahan diri saya sendiri. Allah Ta'ala a'la wa a'la wa azza wa jal. Assalamualaikum taala an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa ma 'allamana wa an ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wasallam alamin assalamu alaikum